Okey, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diberikan terutamanya kepada Profesor Madia Dr. Yazid bin Salih selaku pensyarah kita bagi kursus Geografi Bandar dan Metropolitan. Okey, uh, sebelum saya memulakan pembentangan, saya ingin berkenalkan diri saya iaitu nama saya Muhammad Fikri bin Arif. Saya memegang kad matrik yang bernombor D20181083915. Okey, pembentangan ini adalah bertujuan untuk melengkapkan senarai tugasan bagi khusus geografi bandar dan metropolitan. Okey, tajuk pembentangan saya pada hari ini adalah berkisar tentang pengangkutan moden awam. Okey, apa itu pengangkutan moden awam? Okey, pengangkutan moden awam ini adalah merujuk kepada perkhidmatan kenderaan awam. Okey, perkhidmatan kenderaan awam ini adalah bermaksud iaitu orang ramai menggunakan satu perkhidmatan pengangkutan yang sama dan tidak menggunakan kenderaan mereka sendiri. Okey, maksudnya di sini adalah mereka menggunakan LRT bersama-sama dengan orang lain Ha, untuk tujuan mereka pergi ke kerja ataupun pulang daripada tempat kerja tanpa menggunakan kenderaan mereka sendiri. Okey, yang ketiga ialah kebanyakan negara-negara maju di dunia banyak menggunakan perkhidmatan jalan awam ini untuk memudahkan urusan harian mereka. Okey, yang keempat terdapat beberapa jenis perkhidmatan pengangkutan awam yang ada di negara kita ini dan juga kebanyakan negara-negara lain maju yang lainnya. Okey, yang kelima ialah perkhidmatan penggunaan perkhidmatan awam ini juga banyak memberikan kelebihannya kepada para penggunanya. Namun, sekali lagi saya tekankan iaitu namun masih juga terdapat kelemahannya yang sendiri. Okey, kita akan lihat tiga jenis perkhidmatan awam yang ada di negara kita ini. Okey, yang pertama ialah perkhidmatan bas awam. Okey, kalau kita lihat di sini ya. Eh. Okey, yang kedua ialah perkhidmatan rel kereta api dan yang ketiga ialah perkhidmatan e-hailing. Okey, kita akan lihat dulu perkhidmatan bas awam. Okey, perkhidmatan bas awam ini telah digunakan sejak zam, aa, zaman abad ke-20 lagi di Malaysia iaitu ketika zaman British, memerintah Tanah Melayu. Dia menggunakan perkhidmatan bas ini untuk aa, menga, aa, membawa pekerja mereka daripada satu kawasan ke satu kawasan yang lain. Okey, perkhidmatan bas awam ini lebih disenangi kerana harganya yang murah, mudah didapati, kapasiti penumpang yang sederhana iaitu kira-kira 40 orang pada satu masa. Bermaksud boleh aa, bas ini boleh dinaiki ramai, boleh dinaiki ramai. Okey, pasal mesra pengguna. Okey, contoh perkhidmatan bas awam yang ada di negara kita ialah seperti Rapid KL, MRT aa, dan aa, seperti Sunny dan lain-lain lagi lah. Okay, kita tengok uh, perkhidmatan yang kedua iaitu perkhidmatan rel kereta api. Okey, perkhidmatan apa itu rel kereta api? Okey, perkhidmatan rel kereta api ini adalah perkhidmatan yang paling banyak digunakan sekiranya di, aa, paling banyak digunakan di negara kita ini dan juga di negara-negara lain seperti negara Jepun, aa, China dan negara lain lagi lah di Eropah. Okey, oh yeah, um kerana harganya ialah murah dan juga mesra rakyat. Cepat kapasiti penumpang yang lebih besar, betul? Uh, um, cepat ni bermaksud um, kita nak bergerak daripada satu stesen ke satu stesen yang lain mengambil masa lebih uh, kurang dalam 10 minit atau 5, 5 minit saja dan ah uh, kita masuk masuk untuk kita menunggu pun. tetapi tu sampai untuk stesen, uh, ke, ke stesen kita lebih kurang dalam masa itu uh, masa tersebut. Jarak antara satu tren ke satu tren adalah lebih kurang dalam 10 hingga 5 minit. Okey, contoh perkhidmatan rel kereta api yang ada di negara kita adalah seperti LRT, MRT, KTM iaitu menghubungkan antara utara, selatan dan batang timur, KLIA Express iaitu antara KL, KL Central ke lapangan terbang KL, eh, L, KLIA, okay, yang kelima adalah KL Monorail, yang keenam adalah ECRL yang menghubungkan antara batang timur dan juga KL Central, dan yang, yang terakhir sekali adalah iaitu ETS um, yang menghubungkan utara, selatan dan batang timur. Okay, kita tengok yang ketiga pula iaitu perkhidmatan e-hailing. Apa itu perkhidmatan e-hailing? Okey, perkhidmatan e-hailing ini sebenarnya nama yang lainnya adalah perkhidmatan teksi. Okey, perkhidmatan e-hailing ini merupakan perkhidmatan yang masih baru di negara kita memud, uh, memudahkan urusan penggunaannya. Okey, betul? Kerana penumpang pada masa pada masa sekarang hanya perlu uh, memuat turun perkhidmatan seperti Uber dan juga Grab uh, di dalam telefon pintar dalam telefon pintar mereka dan a uh, Uber ataupun GrabCar ini akan datang ke rumah mereka untuk uh, ambil mereka dan hantar ke mana kawasan yang mereka mahukan. Okay, ah uh, perkhidmatan ini akan dapat menjimatkan masa, mesra pelanggan, dajah ke ketersampaian yang tinggi ya betul. Ah uh, kiranya macam teksi, Uber dan juga GrabCar ni boleh masuk ke kawasan kawasan kampung yang jauh lebih pedalaman yang di mana uh, bas dan juga uh, ketapi tidak boleh sampai ke kawasan tersebut. Okey contoh perkhidmatan e-hailing yang ada di negara kita ialah seperti teksi, Grab, Uber dan juga private Sapu. Okey kita akan lihat kepada kelebihan uh, penggunaan ni kenderaan awam ini. Okey, okey kelebihan dia ialah mengelakkan daripada kesesakan lalu lintas. Penggunaan LRT dapat mengurangkan jumlah kenderaan yang menggunakan jalan raya. Okey, yang kedua ialah penggunaan bas juga dapat mengurangkan jumlah kenderaan yang berada di jalan raya pada satu-satu masa terutamanya pada masa kemuncak. Okey, yang kedua ialah menjimatkan masa dan juga kos. Harga jauh lebih murah, pengguna tidak perlu memikirkan kos untuk mengisi minyak, tol dan sebagainya. Okey, yang ketiga ialah mempunyai darjah ketersampaian yang tinggi seperti yang saya katakan tadi. Taksi, Uber, Grab, berapa boleh masuk ke kawasan-kawasan kampung -kawasan yang jauh lebih berdalaman berbanding uh, bas dan juga kereta api yang tidak boleh masuk ke kawasan tersebut. Okey, yang keempat ialah mengurangkan pencemaran alam sekitar. Okey, seperti yang kita sudah tahu bahawa itu ah uh, kira-kiranya kira semua kira orang kira menggunakan kereta masing-masing so pemakanan uh, bahan api fosil akan meningkat dan kita akan melepaskan gas karbon dioksida yang banyak ke atmosfera kita okey kita akan lihat kepada ke kekurangannya kekurangannya ialah kesesakan semasa waktu kemuncak ya betul orang ramai akan menggunakan LRT secara busuk -busu, terutamanya pada uh, waktu pukul 5 waktu mereka balik kerja okey yang kedua ialah kekurangan penjagaan sosial betul yang ketiga ialah banyak timbul masalah jenayah seperti gangguan seksual rompak, samun dan juga ragut Okey. Kesimpulannya, kesimpulannya lah pengangkutan moden awam ini turut boleh dipanggil dengan nama perkhidmatan awam bandar. Perkhidmatan ini punya lebih banyak kebaikan berbanding kelemahannya sendiri. Okey, yang terakhir sekali ialah penggunaan perkhidmatan moden bandar ini boleh meningkatkan produktiviti kerja rakyat di satu kawasan. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih.